Korang rasa kan itu apa benda? Saya dekat sikit. Ini adalah tablet yang di-charge menggunakan solar. Persoalannya sekarang, korang rasa adakah logik kita charge tablet kita menggunakan solar direct kat belakang tu? Video ni tentang itu. Jom. Saya ada satu tablet kat sini daripada Teclas. Ini tablet model M40 Pro. Okey, sebelum kita nak jadikan tablet kita ni boleh charge bila kita letak dekat cahaya matahari gitu je, kita kena faham dia punya konsep dulu. Okey, contoh kita ambil kita punya ni kalkulator ni. Kalau kita tengok dekat kalkulator, banyak kalkulator boleh di-charge menggunakan solar. Dia ada kecil solar panel sini kan. Kita ada solar panel kecil atas tu. Saya buka belakang ni, ada bateri. Kita buka bateri dia. Okey, ada bateri situ. Okey, saya tanggalkan bateri dia 1.5. Ini dia punya voltage dia dalam 1.5, 1.6 macam tu. Bila kita punya bateri kita dalam contohlah 1.6 macam tu, kita kena charge pada kadar 1.6 juga. 1.6 volt. Kalau ikutkan solar panel yang ada kat sini, dia bukan bagi dalam 1.6 volt macam tu. Maybe dia tinggi sikit. Maybe dalam 2.3, 2.5 ke 3 volt tinggi. Dalam sistem macam ni, kita ada solar panel, lepas tu kita ada bateri, dan satu lagi ada orang tengah dia. Orang tengah tu adalah kita punya solar charge controller macam tu. Tapi ini yang simple lah. Dia bukanlah terlalu advance sangat. Dekat dalam kalkulator ni akan ada voltage regulator untuk regulate kita punya voltage, supaya voltage tu masuk pada bateri pada kadar yang bateri ni boleh terima. Kalau 1.6, 1.6. Daripada 3 volt, maybe lah, saya pun tak tahu berapa dia punya voltage dekat solar panel ni, tapi dia akan convert daripada 3 volt jadi 1.6 macam tu. Okey, untuk membuktikan dia dekat bahagian bateri ni yang dah kosong saya cabut ni, kita akan tengok berapa voltage dekat bateri situ. Dekat sini saya dapat dalam 0.4. Ada voltage walaupun bateri kita tak ada, tapi ada volt. Ada power. Kenapa? Sebab solar panel ni. Sebab bila saya telangkup macam ni, ada cahaya yang datang daripada saya punya lampu tu kena kat lantai dan terpantul balik kat solar panel ni. Dan solar panel ni akan dapat tenaga. Tak banyak lah. Bila saya buat macam ni pula, lampu tu kena pada solar panel saya. Nampak? Kalkulator ni hidup. Walaupun saya tak pasang bateri, cabut, kalkulator ni hidup kan. Solar panel kat dalam ni dah kena cahaya studio saya. Kita tengok dia punya voltage dia. Nampak tak value dia? 1.68. Kan saya kata dalam 1.6. Okay, ini dah membuktikan solar panel kita yang kecil ni memang provide cukup tenaga untuk kalkulator. Sebab kalkulator tak guna power yang tinggi, sebab tu dia boleh pakai kecil. Handphone lain ataupun tablet, dia perlukan tenaga yang kuat sikit. Kalau tablet ni pada kadar yang tak buat apa benda, skrin ni saja nak hidupkan dengan dia punya prosesor apa semua, mungkin perlukan dalam, maybe lah saya agak-agak dia dalam 5 watt contoh. Maybe dalam 5 watt. Ini miliwatt je dia guna. Sekejap saya pasang balik. Okay, kalkulator kat sini. Sekarang ambil tablet ni. Macam mana saya nak jadikan tablet ni solar? Konsep sama macam kalkulator ni tadi. Okay, ini tabletnya. Ini device yang saya nak jadikan solar. Okay, solar panel saya letak kat belakang dia. Sebab kalau kita letak solar panel depan, macam mana kita nak tengok? Saya ambil dalam 4 keping solar panel ni. Yang setiap satu solar panel ni, yang kecil ni, ini akan bagi dalam 6.8 volt, 6.8 volt, 6.8 volt, 6.8 volt. Bila matahari tu terik kena pada kita punya solar panel yang kecil ni. Sekarang kita dah ada solar panel ni, tapi kita tak boleh direct connect pada kita punya USB port sini. Sebabnya apa? USB ni perlukan 5 volt. Ini standard 5 volt. Kalau bukan fast charging lah. Kita kena ada benda ni. Ini saya punya USB module. Ini akan bertindak sebagai voltage regulator. Solar panel kita tadi akan connect pada positif, ni positif dan negatif sini, dan dia akan keluarkan 5 volt saja. Saya akan cabut USB punya port ni. Saya akan ambil dia punya pin saja, sebab ada pin 4 kat sini kan. Tapi bila tengok 4 macam ni, ada margin sini, saya punya OCD tu rasa tak sedap lah mata saya. Saya ingat nak buang satu, dia akan produce kurang tenaga, tapi akan improve lah sikit dia punya rupa dia. Buat 3 macam ni saja. Dan saya punya voltage regulator ni saya akan letak pada bawah solar panel ni. Jom kita solder dulu. Saya solder dan saya lekatkan gunakan Kapton tape. Ini tape yang khas supaya dia boleh tahan panas. Saya solder connection tadi tu secara selari Semuanya sama, positif dengan positif, negatif dengan negatif pada tiga-tiga solar panel ni. Baru sama je semua voltage dia, arus je naik.
Okey, faham ni? Kat bawah ni dia punya output dia. Saya akan connect pada saya punya USB module tu. Ini untuk test je dulu. Gitu-gitu je saya solder. Okey, kita tengok Saya akan cuba terbalikkan. Saya cocok dengan USB meter ni, power meter. Saya boleh cocok situ. Nampak tu ada lampu kan? Kalau korang perasan dia hidup tau. Kita boleh tengok dia punya voltage sekarang 3 volt. Sikit je lah sebab daripada lampu studio saya. Kalau saya pakai lampu lain, contoh sini ada torchlight besar ni, saya pakai mode turbo. Tengok kuat lampu tu. Kita halakan pada saya punya tu solar panel. Nampak tak? Baru kita punya voltage tu dapat 5 volt. Dia dah convert. Kalau tak tu lebih lah tu, 6 lebih, tapi dia convert jadi 5 volt. Sekarang kita try cocok pada tablet tu. Tablet tu naik, dia dah charge. Tengok berapa current dia. 0.15, 0.18 je tu. Okay, 0.2 lah. Ini bukan maksimum sebab dia tak sekata. Jadi kalau saya letak je tablet ni, belakang tu letak solar panel, tembak dengan lampu torchlight yang ini. Sekejap. Ni yang turbo ni, ini tak kuat sangat. Ini tidaklah sekuat cahaya matahari. Sebab cahaya matahari sekata tau. Sebab ini kuat pun tertumpu pada satu bahagian saja. Kalau solar panel kena semuanya sama kuat. Nampak ni dia tengah charge ni. Ada bunyi tring tadi kan? Dia tengah charge. Bila saya pakai torchlight ni, saya dapat dalam 0.2 ampere. 0.2 ampere kali dengan 5 volt, kita dapat dalam 1 watt lebih kurang. Kalau kita pakai charger USB yang biasa, yang bukan quick charge, dia punya kekuatan charging tu biasanya dalam 5 watt. Ini kita dapat dalam 1 watt saja kalau pakai ni lah. Bagi saya settle dulu. Saya akan design proper platform dia, letak sini, dan saya akan kemaskan dia punya wire-wire kabel ni. Saya design 3D dulu dia punya platform tapak dia tu, pastikan ada ruang udara bagi sejuk, then saya 3D print. Okay, nice. Okay, dia punya platform base dah siap. Plan saya masuk ini, dalam ini. Ngam-ngam brother. Okay, frame dia cantik je. Ada lubang-lubang tu kalau korang perasan. Untuk lubang udara, saya nak bagi saya punya solar panel ni sejuk. Sebab tu saya nak bagi ada udara lalu kat belakang tu. Saya guna gam biasa saya daripada Waltech Universal Super Nail Water Base punya gam. Apa ni? WKA 66. Kalau korang nak tahulah. Sebab gam ni dia akan mengeras nanti. Okay. Saya cabut dulu dia punya USB port sebab tu buat tebal je. Saya ambil wire USB Type C, agak-agak jarak dia saya potong, then saya stripkan dia punya kabel. Cuma yang pakai adalah merah hitam. Yang putih hijau ni dia punya data, kita tak guna. Kemudian saya patri balik dekat USB pin tu, positif dan negatif. Okay. Saya solder pula solar panel pada saya punya input module tu. Input output dah ready, saya gam saja. Gam dia punya modul dan gam dia punya kabel. Jangan bagi gerak. Kat kabel ni saya bagi extra gam sikit sebab takut ada orang tertarik dia cabut. Dan tepi-tepi semua saya tak gam sikit saja sekeliling supaya saya boleh lekat terus pada saya punya tablet. Cocok wayar dulu, nak tengok panjang dia kat mana. Okay, letak. Nice. Alright. Saya letak sini. Kita cuba cak. Nampak tu dah bunyi dah. Dia tengah charge. Dia punya kadar charge dia kan. Sekejap kita tengok berapa kadar dia charge 1000, nampak tu 1300 mAh. 1330, 1320. Ini tengah charge. So far ini saya dah biarkan dalam setengah jam. Solar panel dia ada panas sikit. Standard lah sebab dia warna hitam kan. Yang tablet ni tak panas. Dia suam-suam je. Sebab dia punya luas permukaan besar. Jadi saya rasa dia okey, dia sebarkan haba dia. Sebab saya expect ini akan panas lagi sebab saya jemur kat tengah panas ni. Tapi tak panas sangat. Sebab kita punya solar panel ni dah bertindak sebagai payung. Sebab saya bukan direct lekatkan solar panel dekat kita punya body tau. Kan saya buat base ni ada ruang udara kat dalam tu. Udara tu boleh mengalir. Jadi haba tu akan keluar di sebalik ruang-ruang udara yang saya dah buat lubang-lubang ni. Jadi dia tidaklah transfer haba daripada solar panel ni direct ke kita punya body. Sebab tu saya tak lekatkan. Untuk rupa macam mana? Tak buruk kan? Okey kan? Boleh lah. Selamat dia punya kabel untuk charge cocok ni kat atas. Kalau dekat bawah tak praktikal sangat kalau kita guna tablet macam ni kan. Kalau kita guna macam ni, ada wayar bawah ni, ini cepat rosak lah kalau kita guna daripada bawah duk tekan-tekan. Ni atas boleh lah, acceptable lah. Kalau korang perasan tadi, masa saya tunjuk tadi, solar panel ni masa dia tengah charge, masa matahari tu ada kuat sikit,
dia boleh provide dalam 1.3 ampere macam tu. Kalau 1.3 kali dengan ini voltage dia dalam 4.1 lah lebih kurang. 4.1 kita dapat dalam 5.33 watt. Solar panel ni provide 5 watt. Saya tak rasa ini pengiraan yang tepat. Sebab tadi saya rujuk pada software Ampere tadi, yang Android punya software. Saya rasa itu tak tepat tu. Saya rasa ini hanya guna separuh je. At least dalam 2.5 watt tu boleh lah maksimum 2.5 watt. Sebab saya dah biasa main dengan solar panel. Ada yang besar sikit, ada yang 10 watt kan. Kalau 10 watt punya solar panel, dia besar lagi. Dan besar sikit yang itu pun kita susah nak dapat 5 watt. Bayangkan yang kecil ni tiba-tiba dapat 5 watt. Jadi saya rasa tak logik. Kalau maksimum 2 watt, kita nak charge kita punya tablet ni full. Tablet ni nama dia M40 Pro daripada Tech Class. Bateri ni adalah 6000 mAh, tapi kita ambil jadi 6 mAh saja. 6 kali dengan dia punya nominal voltage bateri lithium dalam 3.7 macam tu. Kita dapat dalam 22.2 watt jam. Ini 22.2 watt jam. Kita bagi dengan kita punya solar panel ni. Bagi dengan kemampuan dia kalau masa terik dalam 2.5 watt. Kita perlu charge selama 8.8 jam. Baru kita punya tablet ni akan full charge. Kira saya kena jemur benda ni 9 jam untuk charge sampai penuh. Tapi ingat, saya tak boleh onkan dia. Kalau saya on, kita punya tablet ni walaupun dia tengah sleep, dia makan power. 9 jam kita kena charge. Dan dalam masa 9 jam tu, kita punya prosesor semua ni still hidup, makan tenaga. Jadi kita akan perlukan, kalau kita on sambil charge 18 jam ke 20 jam baru boleh full charge. Jadi untuk solution macam ni, saya kena turn off dulu baru boleh charge. So untuk projek ni itulah. Korang rasa macam mana? Praktikal tak kalau kita letak solar panel pada tablet? Kalau handphone saya tak buat tau projek ni. Sebab handphone ni dia punya luas permukaan terlalu kecil. Bila kita jemur dekat luar, kita boleh letak solar panel yang kecil. Contoh maybe satu ni je. Kalau satu ni je solar panel, dia boleh provide maybe dalam 0.6 watt, 0.7 watt berhari-hari kalau kita letak solar panel dekat kita punya handphone. Tak praktikal sangat. Kalau tablet ni logik sikit lah. Sebab dia punya luas permukaan besar, kita boleh letak solar panel yang besar. Lepas tu pula dia boleh buang haba dengan lebih efisien. Sebabnya dia punya luas permukaan tu besar. Disebabkan tablet Tech Class M40 Pro ni baru je keluar, dalam buat content education tu saya boleh lah bagi pendapat sikit. Ini tablet range dalam 700-800 macam tu, tak mahal. Mungkin masa diskaun tu dia bagi dalam 600 lebih. Kita dapat dalam 6GB RAM. Dia punya penggunaan dia, jap. Boleh lah main game pun lepas. Kalau kita nak Google Meet ke tak ada masalah. Ni kamera depan, korang boleh tengok dia punya video quality dengan dia punya audio level. Kamera dia ada dekat tengah masa kita landscape kan. Jadi bila kita nak buat video call tu okey lah. Sekarang banyak tablet macam ni dah sekarang. Nak kata cantik tu tidak lah, tapi okey lah untuk kalau kita guna untuk Google Meet. Tapi dia tak lawa sangat untuk kita buat konten yang proper. Kalau konten proper biasanya smartphone cantik lagi dia punya kamera. Ini tablet biasanya kurang sikit. Tapi boleh kalau kita sekadar nak video call. Kalau sebelum ni tablet harga 7800 ni bagi saya agak slow sikit. Dia okey boleh guna tapi agak slow. Dia punya animation pun ada tak smooth sangat. Yang ini bagi saya dia improve sikit. Dia tidak macam smartphone yang laju tak. Tapi kalau untuk tablet dah makin selesa kita guna. Okey lah, kita boleh nampak lah teknologi tu makin improve. Okey, saya rasa itu saja. Saya harap saya punya konten ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.